Jangan lupa subscribe channel ni ya. Kita serupa. Dalam video ini, anda akan belajar tentang haiwan yang berlainan mempunyai bahagian tubuh yang serupa. Sebelum ini, anda telah belajar tentang beberapa bahagian tubuh haiwan. Terdapat haiwan yang berlainan yang mempunyai bahagian tubuh yang serupa. Mari kita perhatikan haiwan-haiwan yang berikut. Ada kucing, rusa dan kambing. Apakah persamaan bahagian tubuh haiwan-haiwan ini? Ya, kucing, rusa dan kambing berbulu halus. Bagaimana pula dengan rama-rama, burung helang dan ayam? Benar, rama-rama, burung helang dan ayam mempunyai kepak. Kita lihat pula lembu, kerbau dan kijang. Ketiga-tiga haiwan ini bertanduk dan berbulu halus. Bagaimana pula dengan kura-kura, siput dan ketam? Apakah persamaan bahagian tubuh haiwan ini? Ketiga-tiga haiwan ini mempunyai cangkerang. Dan yang terakhir, apakah persamaan antara itik, penguin dan flamingo? Itik, penguin dan flamingo berbulu pelepah, mempunyai paruh dan kepak.